Assalamualaikum dan hai Selamat bertemu dalam video kali ni So dalam video kali ni kita akan go through berita-berita yang ada yang mungkin berkaitan dengan syarikat-syarikat yang ada didagangkan di Bursa Malaysia dan kita pun nak tengok jugalah dalam masa yang sama cat dia ha, mungkin mereka yang tak ada masa nak tengok cat bolehlah tengok cat. Diingatkan juga yang mana video ni bukan saya nak suruh beli atau suruh jual saya hanya nak baca berita dan tengok cat. Dekat cat pun tak ada sebarang indikator dan sebagainya. Kalau nak dapatkan cat yang ada indikator yang ada buy signal ke sell signal ke iaitu semua saya bagi khas kepada klien saya. Ok. So tanpa membuang masa mari kita mulakan So antara semua berita yang kita boleh gunakan adalah antaranya adalah CEO Morning Brief lah. Uh, so CEO Morning Brief ni dikeluarkan oleh DH Malaysia. So kita boleh scroll bawah tengok ada tak sebarang berita yang ada sebut nama kaunter So sebagai contoh kita nampak adanya uh, top glove dekat sini. So mungkin bolehlah kita tekan uh, berita Top Glove ni dan dia akan bawa kepada satu paparan yang lebih besar. Jadi dalam berita ni dia cerita tentang Top Glove. Top Glove ni dia umumkan dia punya quarterly loss. Quarter report dia loss. Ha, jadi kerugian dia net loss dia adalah 164.67 juta ringgit Malaysia. Ataupun 2.06 sen. Dia punya loss. Ha, bukannya keuntungan. Berbanding tahun lepas dia punya untung 1.09 sen. Nah, ha, jadi itu pun satu isu jugalah bagaimana nak menilai uh, syarikat yang loss dia punya revenue eh revenue ni kalau dalam bahasa Melayu dia sebut sebagai perolehan tapi saya ingat kalau kita nak lebih standard kita fokus pada revenue lah kadang-kadang orang sebut perolehan perolehan pun saya pun tak boleh nak uh, faham apakah maksud perolehan kadang-kadang perolehan dia kata juga pendapatan kadang-kadang boleh tertukarlah dengan keuntungan sebagai contoh antara sebab kenapa sekarang ni berlaku kerugian adalah sebab uh, wujudnya satu over supply okay ah uh, over supply situation uh, jadi customer punya inventory pun lebih-lebih -lebih. jadi sekarang ni aktiviti yang ada adalah cubaan untuk mengurangkan stok stok mereka uh, sebab apa yang berlaku sebelum ni adalah ialah benda tu covid berlaku sarung tangan dia perlukan maka mereka yang dapat hasilkan sarung tangan ni hasilkan sarung tangan gila-gila supaya dapat keuntungan yang maksimum itu pun membawa kepada over supply lah dan ada istilah lain yang bila berkaitan dengan penghasilan produk ni dia ada istilah yang dinamakan sebagai ASP. So ASP tu adalah average selling price. Melihat kepada chart, okay, so ini adalah chart top glove, ah uh, dia di chart untuk satu tahun lah. Apa yang anda faham, anda boleh tulis pada ruangan komen. Walau bagaimanapun, tak kalah nak cerita benda benda buruk sahaja, Ah uh, mesti ada komen yang membina. Kalau tak, semua pelabur pun akan lari. Jadi, group top glove group ni kata dia melihat kepada long term uh, adalah still promising. Still ada sesuatu yang menarik lah pada masa hadapan. Ah uh, dia katakan, keputusan financial ni adalah bukannya menggambarkan potensi sebenar yang ada dengan syarikat ataupun industri. In anyway sebenarnya benda tu betul. Saya pernah join satu sesi bersama dengan dalam tu ada CEO Timecom eh uh, Afzal di mana dia sebutkan pelabur-pelabur uh, ni mereka kadang-kadang suka nak melihat kepada benda yang short term. Dari segi investor short term tu merujuk kepada mereka nak tengok quarter report tu uh, positif ataupun tidak meningkat tak daripada quarter-quarter sebelumnya. Padahal ada sahaja tindakan-tindakan ataupun aktiviti-aktiviti seperti R&D yang sebenarnya akan membawa kepada kerugian untuk jangka masa pendek tetapi akan membawa pulangan pada jangka masa panjang. Nah, so itu mungkin apa yang nak disampaikan lah. Tapi persoalannya adalah kembali kepada para pelabur sama ada benda tu boleh dipercayai ataupun tidak. Apakah sebab-sebab yang mungkin meyakinkan pelabur yang sebenarnya potensi jangka masa panjang tu wujud. Okay so itu adalah berita berkaitan dengan top glove. Uh, kita Lihat kepada berita lain So ini pula berita tentang bagaimana Sunway Reed dia mengumumkan Yang dia akan membeli hartanah Daripada EPF bernilai 520 juta ringgit Jadi hartanah apa yang sebenarnya yang dia nak beli tu Sampai 520 juta ringgit Dalam berita ni dia beritahu Dia dah ada agreement dengan kuasa properti Senembahat salah satu anak syarikat Yang dimiliki oleh EPF Ataupun KWSP dan Malaysia Melayu Dengan jumlah pembelian Sebanyak 520 juta ringgit property yang akan dibeli oleh Sunway Reit tu adalah 6 hypermarket ataupun retail complex yang terletak secara strategik di Klang Valley dan juga Johor ha, di Klang Valley property tu ada di Kinrara, Putra Heights, USJ Klang and Ulu Klang. Property dekat Johor terletak dekat Plantong jadi evaluation tu dibuat oleh Knights nice Frank Malaysia Senerbahat yang mana evaluation tu kata sebenarnya property yang dibeli oleh Sunway Reit tu adalah sebenarnya berjumlah RM593 juta. Ini bermaksud so bila Sunway Reit membeli pada RM520 juta, ringgit. dia membeli pada harga diskaun sebanyak 12.3% daripada market value. Kat sini kita juga boleh faham, boleh hadam bagaimana sebenarnya istilah under value tu digunakan dia mesti ada satu harga yang kita tahu valuation tu adalah fair, adalah apa yang sebenarnya dan kalau kita boleh dapat beli pada harga yang lebih rendah itu boleh kata diskaun dan kita membeli pada harga under value lah. Jadi sebenarnya mungkin persoalan antara yang dia yang tadi sepon saya ada sempat baca-baca sedikit lah. Uh, kalau tengok sebenarnya Sunway Reit ni dia sebelum ni dia property yang dia uruskan adalah berkaitan dengan healthcare. Jadi katanya dengan masuknya hypermarket mungkin adalah satu cabang lain dalam Sunway Reit. Uh, tapi itu pun terpulang lah kepada bagaimana Sunway Reit ni dia nak utilize dan menghasilkan synergistic effect daripada pembelian hartanah ini. Okey so kalau kita tengok dekat chart dia benda tu nama dia uh, untuk sun rate tu adalah sun sun rate adalah sun rate eh. Ha, jadi inilah cat untuk sun rate. Rate ni pun anda nak kena tengok juga patuh syariah ataupun tidak. Okey ada rate yang patuh syariah, ada juga rate yang tak patuh syariah. Untuk video berkaitan dengan rate anda boleh tengok link dekat description atau dekat simbol tanda seru ke dekat video ni ataupun anda search je lah rate mahir saham eh. R I T mahir saham. Okey UWC pun adalah salah satu syarikat yang disenaraikan di Bursa Malaysia. Okay, kita tengok apakah berita yang ada. Jadi dia katakan dia punya keuntungan pada pada suku tahun kedua okay, Q2 second quarter jatuh sebanyak 24% disebabkan peningkatan cost staff dan juga forex loss. Okay so itulah antara yang dia katakan daripada daripada berita ni. Jadi UWC ni adalah uh, berkaitan dengan semiconductor punya industri dan dia kata dia remain optimistik dari segi nak mendapatkan order daripada customer-customer yang baru dalam masa yang sama US dengan China memang tengah bergaduh lah berkaitan dengan semikonduktor ni. Uh, so kalau anda rajin anda boleh lah tengok YouTube. Tapi saya tengok ada yang video pasal YouTube tu, ada uh, cerita bagaimana sebenarnya uh, US dengan China ni dia memang bergaduh dan China berusaha untuk dapatkan teknologi semikonduktor. US dia tak nak terlibat dengan kilang-kilang uh, yang orang kata agak mahal untuk uruskan semikonduktor ni sebab nak uruskan semikonduktor ni dalam kilang tu sendiri anda kena betul-betul secure betul-betul jagalah jangan ada habuk pun yang boleh masuk dalam kilang tu bila nak masuk tu mesti pakai special suit uh, disebabkan sebenarnya dalam teknologi yang semakin canggih dah makin uh, kalau dulu dia boleh muatkan dalam dalam transistor ke dalam dia punya semiconductor punya item tu banyak ni jadi dengan teknologi dia dah boleh masukkan lebih banyak lagi lebih banyak lagi dan benda tu lebih kecil lagi daripada uh, mungkin daripada selai rambut pun boleh jadi jugalah so jadi benda tu US nak terlibat Dan dia buat pengkhususan Dia pergi letak dekat uh, Dia hanya deal dengan Taiwan Jadi Taiwan ni memang Rapat lah dengan US Jadi bila China nak uh, Mula nak Macam nak take over Taiwan uh, US Nak tak nak kena step in lah. US nak tak nak kena step in Jadi Kita tengok kepada Chat uh, UWC uh, Chat UWC menunjukkan uh, Macam ni lah dia punya chat So kita pergi kepada Yang berikutnya Petronas eh? Memang ada cerita pasal Petronas Akan tetapi Syarikat Petronas main tidak disenaraikan di Perusahaan Malaysia hanya yang disenaraikan adalah anak syarikat dia Petronas Dagangan Petronas Chemical ok so ini juga kita ada Encom Nilex dan kita ada juga Dialog ok so kalau kita tengok dari sini Dialog akan uh, launch dia punya terminal dekat Johor untuk renewable fuel product Dialog ni adalah syarikat yang berkaitan dengan oil and gas Encom Nilex pula uh, menerima agreement untuk supply metanol uh, daripada kepada Petronas Chemical untuk 5 tahun. So kita tengoklah apa apakah yang berlaku dengan saham Dialog dan juga Encom Nilex yang nanti. So ini adalah saham Dialog dan kemudian Encom Nilex tak saya. Ah nama dia Encom Nilex Berhad. So itu dia dia punya keadaan. Ah data mendapat 3 bulan extension untuk menghasilkan my So data sini Uh, so itu adalah chat berkaitan dengan data sonik kemudian a uh, Intabina mendapat projek 80 bernilai 80 juta ringgit untuk membina uh, rumah di Ejo. Ejo ni Bandar Puncak, Ni Bandar Puncak Alam, uh, Selangor. So kita tengok Intabina yeah so ini adalah uh, saham Intabina lah. Okay so TT Vision pula akan mendapat solar equipment daripada major global player. So kita pun tengok lah. Nama dia TTV HB eh. Dan satu syarikat yang uh, baru disenaraikan lah pada bulan Februari tahun ini. Yang ini pula cerita berkaitan dengan server dinamik. So, dia tengah suspended. Um, nampak dia punya garisan titik-titik itu bermaksud hari itu tak di tak diniagakan lah. Sama ada tak diniagakan ataupun tidak ada berlaku sebarang transaksi. Ha, jadi, ini adalah berita berkaitan Bursa Malaysia. Walaupun tak, sebenarnya tak ada kaitan dia dapat projek ke ataupun apa. Lebih kepada Bursa mengingatkan kepada kita bahawa uh, janganlah percaya yang mana berusaha ni pergi bagi whatsapp untuk uh, untuk beli kaunter ataupun terlibat dalam certain pelaburan ok so kat sini ada pertama digital Eh pertama digital dia nak dia nak dapatkan 88 juta ringgit melalui share placement jadi share placement ni dia adalah uh, boleh kata macam red issue lah eh kesuka ada apa-apa jadi ini adalah contoh uh, chat pertama pertama digital berhad jadi dia akan buat uh, share placement share placement tu ataupun right issue tu dia akan uh, sebenarnya tak boleh lebih daripada 10% daripada current share base untuk pertama digital uh, dan dikatakan juga dekat situ lah placement share tu dia akan akan ada discount 9% Okay, jadi placement share ni dia bukan right issue dia adalah sebenarnya private placement uh, dia hanya akan offer kepada orang-orang tertentu sahaja uh, so tengoklah kalau tengok dekat sini yang handle private placement tu adalah Mercury Bank jadi Mercury Bank mungkin ada dia punya promoter mungkin ada dia punya dealer ke remiser ke uh, jadi untuk dapatkan private placement tu mungkin kena melalui siapa yang ada connection dengan Mercury Bank lah uh, dan, jadi syarat dia dia akan ada dia dah letak pada harga uh, 2.041 diskaun sebanyak 9% daripada 5 day volume weighted average price Lima 5 hari punya volume secara purata uh, mengikut harga dan benda tu dia dah set lah RM2.24 sen uh, pada tarikh yang dah ditetapkan tu so saya tak ingat lah sama ada tarikh yang ditetapkan tu bila jadi nak kena tengok balik uh, apakah tarikh yang ditetapkan tu oh jadi kat sini saya ada nampak satu maklumat baru eh yang sebenarnya pertama digital ni dia membantu kerajaan Malaysia uh, mengoperasikan SMS gateway yang nama dia My SMS 888. Uh, dia juga memiliki mobile application yang dikenali sebagai MyPay di mana dia uh, consolidate semua service Malaysian government ni ke satu single digital platform MyPay. Adakah anda pengguna MyPay? Boleh cuba komen pada ruangan komen. <coughs> Jadi pertama Digital ni juga mempunyai satu website yang nama dia e-jamin, satu aplikasi untuk bolehkan user buat pembayaran untuk ikat jamin, ikat jamin uh, mahkamah di Malaysia. Okey, so ada berita-berita lain yang ringkas. MicroLink dapat kontrak bernilai 18 juta ringgit. LGMS akan deploy e-payment. Pasdaq menjual power plant hydro dia kepada orang lain. Okey, so kita akan tengok MicroLink. Okey, so ini MicroLink dan kemudian kita akan tengok uh, LGMS. Kemudian kita boleh tengok Pasdaq. Lama dah, dah tak dengar nama syarikat dia rahsia. Eh? So itu dia dan apa yang dapat saya sampaikan dalam video kali ini. Uh, kita jumpa lagi dalam video yang akan datang.